Kerajaan perlu peka terhadap keputusan Dewan Rakyat menetapkan status umur layak mengundi 18 tahun dilaksanakan mulai pilihan raya umum ke-15. Timbalan Perspeaker Dewan Rakyat Datuk Seri Azalina Uthman Said berkata ia selaras gesaan suara majoriti golongan muda dan ahli parlimen negara ini. Mereka menganggap bahawa ini adalah hak mereka dan mereka mahu suara mereka didengar. Kemudian kita tengok masa Kerajaan Pakatan Harapan, pindaan dibuat sebulat suara dengan kami daripada Blok Pembangkang masa tu. Kami pun bersetuju dengan, dan separuh daripada mereka dalam kabinet hari ini ialah daripada Pakatan Harapan dulu. Jadi bagi saya, sama ada pelaksanaan atau tidak, saya lihat kerajaan perlu perbincangan yang lebih terbuka lah. Sebab saya rasa harapan begitu tinggi daripada gerakan Undi 18. Jadi saya percaya bahawa anak-anak muda memang begitu gairah untuk terlibat dalam PRU15. Beliau ditemui selepas menutup program Voice of Gap, anjuran pergerakan wanita UMNO bahagian Kota Melaka di perkampungan Hantuah, Duyung, Melaka. Semalam, Speaker Dewan Negara Tan Sri Rais Yatim menerusi sebuah portal media dilaporkan berkata kelayakan mengundi pada PRU akan datang pada usia 18 tahun yang sepatutnya dikuatkuasakan Julai ini tidak dapat diteruskan walaupun Dewan Rakyat sudah meluluskan rang undang-undang berkenaan. Tan Sri Rais dilaporkan berkata pelbagai kekangan wujud ke arah pelaksanaannya sebelum negara benar-benar bersedia membenarkan pendaftaran pengundi seawal usia itu.